ada yang nak mati ya? Boleh? Ah, okey. WhatsApp Luncur Jejak episod 16. Hari ni sama-sama dengan kita ada Jan dekat belakang kamera, aku Fad, dan kita ada Ines, Putra, Adik-adik Najwa, Lisa, Ush, Haan. Okay, hari ni kita nak try main drop in ni. Tapi tadi akak ni kata tu kuda. Yang jadi masalahnya kuda takut bunyi skateboard. So kita tak boleh naik kawasan ni, kita try main kat kawasan sana lah. Kita drop. Jom, jom. Welcome. Yang tadi yang kat bawah ni okey kan? Haa, okey, naik sikit lah. Naik sikit. Berbahaya sekali yang... Yang tengah ni aku boleh. Apa yang
Dia ni siapa tau? Kau siapa yang cumi-cumi tu apa nama? Cumi-cumi-cumi. Nabila Razali. Nabila Razali. Say hi to Nabila Razali. Nabila! Kecohan ni. Kenapa tak sambut dia? Tak peluk. Tadi abang kuda tu pun dah halau. Kita main dah depan sikit pun dia kata bising juga. So, terpaksa tukar spot lah. Tapi tak tahu mana nak pergi ni. Kita round-round dulu lah tengok. Gino. Kita tukar spot hari ni tapi tak tahu kat mana. Buntu. Kita try tengok dekat kolam. Kolam renang depan. Jom, jom. Kalau rem ni, jom bila main, sebab budak perempuan ni. Main ni sekejap lah. Start dari sana kan? Nah, main strike ni boleh tau, stall. Siapa nak main sini? Aku try. Aku try tengok. Thank you.
Dah baik ya tadi tu. Kenapa turun? Eh, mana? Belum, belum. Data warga ke? 23 ni 25. Ha? 23 ni 25. Bayar sekali duit 10. RM10? RM10 duit saya lah sekali. Lepas tu tak ada balance lah? Ada. Lepas je lah, dah tak ada orang. Kau cakap macam ni lah. RM10 tu baki? Tak, tadi dia letak RM7. Air bau RM7. Air ni 3 tin 2.5. 6, 7.5. Yang air ni 7.5. Kau dah letak RM10. Kau ada balance RM1.5. Wah, dia angkat je tu. Lepas tu dia letak kan. Tapi ya ke? Cakap dengan kamera. Sedekah, sumpah. Sedekah. Apa yang sumpah? Sedekah tu baik amat. Jom, sedekah je lah. Okay, jom. Okay, geraklah. Sekarang kita nak tukar spot. Budak-budak ni nak terjun. Faan dengan Adil nak main turun tujuan lah kan. So kita pergi ke satu spot kalau sempat. Tambah lagi lah kalau tak ada, situ lah last. Okay, jom. Luncur dan terjun. Sampai sini je Luncur dan Terjun pada hari ini. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa share, like and subscribe. Ingatkan teman-teman. Bye-bye. Bye-bye.